Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali dalam Solusi Niaga di mana setiap hari Rabu bersiaran langsung dari Planet Mahir, Studio Planet Mahir di Kota Damansara sendiri. Di mana kita setiap minggu kita paparkan pemain-pemain industri dan juga kata agensi kerajaan yang berkaitan untuk menyelesaikan apa sahaja masalah dalam perniagaan anda. Dan jika sebelum ini suka saya wawarkan, sebelum itu jangan lupa like dan share page kami. Anda juga boleh tonton Solusi Niaga di YouTube channel kami, iaitu Solusi Niaga. Parking dulu tak apa, nanti tengok balik dah habis, dah basuh baju, dah apa, dah cuci pinggan semua, tengok balik ilmu-ilmu daripada Solusi Niaga yang kita kongsikan selama 45 minit ini. Ya, di hari ini saya juga tampilkan seorang tetamu yang istimewa yang nak akan cerita mengenai franchise, di mana kalau anda mempunyai dah tersyasyur, biar sebut je RM tu dah tersyasyur angkat pula kan, sebut saja mengenai perniagaan yang kata maju, apa kata, apa salahnya kita kembangkan lagi untuk difranchisekan, dikembangkan lagi kepada bentuk kata franchisee yang lain. So bukan saja kita boleh kembangkan perniagaan, malah boleh juga bagi peluang kepada orang lain untuk menjadi franchisee kepada perniagaan kita. Di studio kita hari ini ialah Encik Farid Halim, merupakan pengasas kepada Franchise Bros. Terima kasih sudi bersama kami di Solusi Niaga. Okey, Encik Farid. Mungkin kita boleh ceritakan sikitlah. Sebut saja Franchise Bros ni dah boleh rasa berdua kan? Dari segi sejarah pertubuhan sendiri. Memang berdua. Saya mulakan Franchise Bros dengan saya Farid. Jadi saya pengasas, co-pengasas dengan Cik Jamaluddin Ghani, which is my partner. And kita develop Franchise Bros ni sebab kita nak tolong syarikat-syarikat di Malaysia di mana dia orang ada potential untuk jadi franchise, untuk betul-betul kan jadikan sebagai franchise berjaya di Malaysia. Okay. Jadi bila kita develop konsep ni, kita make sure kita ada elemen-elemen di mana kita akan cuba sedaya upaya untuk dapatkan mereka konsep bisnes sebagai franchise yang kuat dan juga apa, successful in the future lah. Bila kita sebut saja franchise ni, mungkin dari segi definisi franchise ni yang layak, perniagaan yang macam mana, Cik Farid? Well, dia tak ada limitation pada satu jenis konsep bisnes je, walaupun kebanyakan franchise kita nampak dari segi bisnes F&B. Tapi kalau kita nak tengok kan, macam laundry service pun boleh jadi franchise, kalau misalnya delivery service pun boleh jadi franchise. Banyak jenis bisnes lah, macam fashion ke, ataupun even macam Mr. DIY punya konsep tu yang jual barang-barang untuk to improve the house, semua tu, all those businesses can be a franchise. Cuma yang kita perlu faham adalah kita kena buat assessment sama ada business tu ada foundation ke tak untuk diorang kembangkan business sebagai franchise. So sebagai franchise boss, kita akan analyse, kita akan buat a study to evaluate apa yang dia ada sekarang. Apa yang dia ada sekarang in terms of the business, lepas tu kita identify apa yang dia perlukan supaya diorang boleh berkembang sebagai franchise. Okay, so apa perkara asas yang perlu ada kepada mereka ataupun peniaga yang berhasrat untuk kembangkan lagi peniagaan mereka? Well, first things first, saya rasa, they have to develop a strong brand lah. Kalau jenama yang diorang develop tu masih kecil lagi, masih belum orang tahu lagi. Agak susah lah kalau kita nak kembangkan sebagai franchise, sebab kalau di franchise daripada awal, orang masih tak tahu lagi konsep ni, tak ada siapa nak jadi potential franchisee. So, for us, kita make sure yang dia dah capai satu level kejayaan di mana yang dah ada dah followers untuk dia punya business, dah ada dah customer base yang kuat, supaya nanti bila, dan mungkin potential customers pun boleh tak saya nak jadi franchisee untuk business owner. So bila dia orang dah cakap gitu tu, mungkin dia dah lebih kurang 70-80% dah sedia untuk jadi franchise. So daripada aspek branding tu, lepas tu dia kena ada support structure. Dia kena support structure di mana dia ada, dia perlukan human capital, make sure that there is sufficient management support untuk manage semua franchisee, as well as dia kena ada proper documentation lah, sebab nanti bila kita bagi franchisee, kita kena ada macam agreement, kena ada SOP, kena ada operation manual, kena ada training manual, semua ni untuk franchisee tu bolehlah operate the business sama macam cara dia operate the business. Bila sebut mengenai franchising, saya nak bertanya juga, apa beza ataupun yang kata antara PNS dengan Franchise Bros ni? Yang rasanya seperti sama, mungkin ada bezanya kan? Sebab itu dia membabitkan agensi kerajaan sendiri. So,
KNS adalah agensi kerajaan yang basically with a focus on franchising. Okay. So kami adalah syarikat swasta yang support inisiatif-inisiatif daripada PNS untuk perkembangkan konsep franchise, perkembangan entrepreneurship di kalangan rakyat Malaysia. So on our side, especially for business owners, tak kisahlah business yang Bumi Putra ke yang non Bumi Putra, kita akan buat assessment pada dia punya business to see if they have the right qualities and the right mindset to be able to be expanded by a franchise. Kalau dia syarikat yang layak, kita akan minta tolong daripada PNS juga untuk potentially dapatkan financing assistance to be able to help them to develop the business sebagai potential future franchise lah. Okay. Yeah. Dan kepada anda, jika anda punya soalan ataupun nak tanya apa saja kepada Cik Farid tetamu kita hari ini, boleh saja type dan kita akan, mungkin pihak penerbit kami akan sertakan kepada, akan beri kepada saya lah nak baca soalan-soalan yang terpilih. Okay. Dan Cik Farid, memandangkan kita bukan sahaja Malaysia, di dunia sekarang ni berhadapan dengan pandemik COVID-19. Jadi senario ataupun fenomena dari segi lebih dalam perniagaan dah sangat berbeza, norma baharu. Di situ dari segi persediaan franchise ni, macam mana nak franchise dalam keadaan sekarang ni kan? Mungkin berubah dalam bentuk online ke franchise itu, macam mana tu gayanya tu? Saya rasa yang penting bagi franchisor yang dah operate sekarang ni, they have to assess, okay, macam mana dia interact dengan customer tu. Okay? Kalau misalnya dia dah pernah buat macam brick and mortar business, kalau restaurant punya business, kalau misalnya dia punya business lebih kepada dine-in and takeaway tu, dia kena adapt lah to be able to ensure that customers diorang dalam masa pandemik ni, di mana kita kena avoid social interaction semua tu, to be able to still get apa yang dia sediakan, all the product tu. Jadi dia kena explore delivery services, dia kena identify ways in which the online facilities that will allow them to be able to get their punya product tu kepada customer dia. So and I guess even social media marketing pun efektif juga untuk setengah business kan ni. And dia kena identify that solution yang paling efektif untuk dia bagi, walaupun kemungkinan ada dip in terms of business, tapi kalau misalnya dia betul-betul aktif dari segi social media marketing dia ataupun online marketing dia, insyaAllah saya tengok macam banyak juga business yang ada, they get more businesses during this pandemic rather than during the time masa dia just run the brick and mortar business. Okay. Tadi kita sebut mengenai franchise. Seorang yang berjaya, brand yang kuat dan di-franchise-kan. Bagaimana peluang kepada franchisee sendiri? Di sini dah ada dua perkara berbeza kan, dia berfranchise dan orang yang nak franchisee itu kan. Dari segi itu, bagaimana peranan franchise bro sendiri untuk membantu franchisee pula? Okay. Untuk franchisee, kami ada senario yang berbeza sikit daripada cara kita tolong franchisor. Bagi franchising, jadi sebagai investor, sama ada dia ambil financing facility daripada PNS ke daripada financial facilities, ataupun dia ada punya own funds lah, macam dia dah kumpul duit banyak-banyak, lepas tu dia nak invest in the business. Okay? Bagi saya yang penting untuk potential franchising ni, dia kena identify konsep yang dia berminat, dia diminat. Okay? Daripada macam setengah orang saya ada jumpa yang nak jadi franchising ni, dia kata, oh, konsep ni, okay, dia boleh buat RM10,000 sehari macam tu, okay? Tapi sama ada dia minat dengan konsep tu atau tidak, tu agak memainkan peranan yang agak penting. Sebab bagi saya, untuk jadi franchisee, they have to have a bit of passion towards the concept that they are investing in. Okay? Kalau dia tak ada passion tu, dia macam fikir pasal duit tu je, mungkin it doesn't become a long-term business, it becomes a short-term business. Okay. Okay? So kalau dia ada passion tu, kontrak franchise selalu lebih kurang 5 tahun. Okay? So dia 5 tahun. Jadi kalau misalnya dia dah tak minat, dia kata, oh, saya boleh buat duit je ni, dalam masa 1 tahun saya boleh dapat my return on investment, semua dia fikir on that side. Yes, itu penting dia fikirkan. Tapi at the same time, saya rasa lagi penting pada dia invest pada konsep franchise yang dia minat. Sama ada in F&B ke, dalam apa fashion ke, dalam laundry service ke. They have to assess mana yang dia rasa dia boleh sustain sampai 5 tahun. Kalau sebentar tadi, kalau kita tengok scroll dari segi klip-klip yang ada ni, saya nampak Hailam Kopitiam. Itu adalah local product ataupun macam mana tergolong dalam franchise yang dimasukkan ini ke? Okay, Hailam Kopitiam was a concept that was developed daripada daripada syarikat kami pada tahun saya rasa 2009-2010. Mana kita register the concept as a franchise. Okay. So
bila dia dia franchise, jadi dia expand saya rasa sampai ke 30-40 outlet. Oh. Okay. Satu Malaysia, and kita tolong dia orang develop dia punya franchise system, dia punya operation manual, dia punya training, dia punya legal documentation, macam mana dia nak offer dia punya franchising, apa dia punya package franchising semua tu. So itu semua dalam services yang diprovide oleh Franchise Bros. Okay. Kadang-kadang bila saya ke, mungkin pengalaman saya sendiri pergi ke restoran berkenaan kan, mungkin baru dibuka lah. Kadang-kadang tu kaki tangan restoran tu sendiri nampak macam blur je. Adakah itu salah satu benda yang, yang tergolong dalam tawaran ataupun yang di offer oleh Franchise Bros sendiri? Itu antara perkara yang agak penting bagi SOP kita. Kan? SOP, bawa SOP kita. So, sebab saya rasa dekat Malaysia ni antara benda, antara perkara yang paling lemah sekali dari segi especially F&B franchise ni is the customer service. Betul. So saya nampak macam ada customer service punya modul sebetulnya, tapi banyak yang tak ikut. Okay. Banyak yang tak ikut. Macam ada kita tengok ada satu video tu, cara orang Malaysia punya ambil order tu macam kasar sikit. Okay. So bagi saya untuk sustainability, untuk make sure that the business runs for as long as they can. Okay? Product quality penting, customer service pun penting. Okay? So benda dua-dua tu sometimes kalau produk tu tak menarik, tapi sebab customer tu akan rasa dia rasa the experience dia ada dekat dalam restoran tu comfortable, dia rasa macam orang ni treat dia very well semua tu, dia akan continue akan datang. Okay, dia akan continue sebab dia tahu they will be treated well dekat dalam restoran tu. So saya bagi saya daripada the entrance, daripada mula customer masuk pada restoran tu, pada sampai dia bayar tu, there has to be a flow of customer service yang perlu di has to be applied by that business to ensure that you get some sort of customer satisfaction in the end. So memang saya selalu pergilah dekat restoran, dia rasa macam macam customer tu macam-macam dia punya service staff tu macam tak nak kita ada kat situ. So saya rasa itu antara perkara yang penting sekali untuk make sure that there is sustainability for franchise. Kan, betul. Okay. Mungkin Cik Farid boleh cerita sikit, dah dengar tu kan, banyak ilmu yang perlu orang kata diteliti balik kan, dari segi harganya tu. Ada package-package yang tertentu tak? Mungkin orang pun dengar, alamak franchise macam mahal je kan. Sebenarnya package yang ditawarkan oleh Franchise Bros ni. Okay, Franchise Bros, cara kita buat servis ni, kita ada macam full scale service, ada lepas tu kita ada macam small scale service sebab kita nak be able to actually provide services to even small businesses. Okay. And then kita punya obstacle juga sebab franchise ni selalunya syarikat-syarikat ni syarikat SME kan. Okay. Jadi syarikat dia punya spending power tu tak banyak sangat kan. So the way kita design kita punya services tu can also be limited to a certain scope as well as full scale development. Kalau misalnya syarikat tu ada dia qualify untuk grant ataupun facility daripada kerajaan, kita akan tolong dia untuk dapatkan facility tu. Tapi bila I mean when it comes to consulting these clients, kita boleh bagi dia scope ikut and untuk bagi dia orang faham sendiri. Okay. So kita akan, sebab saya tak berapa suka sangat untuk buat semua kerja untuk franchisee, untuk franchisor. Sebab kalau kita buat semua benda nanti dia orang dah okey, dia lepas tangan kita tak payah buat, okey lepas tu nanti bila dah siap nanti okey selesaikan. Okey. Bila dia buat macam tu, dia tak ada hands on experience. Okay? Macam kalau misalnya saya buat sebuah training manual untuk dia, saya perlukan orang daripada dalam, from inside the company, untuk dia orang buat kerja tu, develop the documentation dengan saya to ensure that dia faham macam mana untuk future, potentially train the future staff or future franchisee effectively. Sebab kalau misalnya saya buat sendiri, lepas tu saya bagi dia, okay, nak ambil kau punya apa, franchise operation, franchise training manual. Lepas tu dia guna saya punya template, saya punya documentation untuk diorang apply untuk diri franchisee, tak serasi sangat. So kalau misalnya dia develop daripada internally, baru saya rasa lagi efektif untuk diguna untuk future developments lah. Okay, sebenarnya saya akan tanya beberapa soalan. Mungkin lepas ni kita akan tanya bagaimana datang idea kan. Sebelum ni mungkin pengalaman Cik Farid sendiri di luar negara selama 5 tahun di Dubai kan. Mungkin kat situ ada bezanya dari segi franchise di luar negara dan di Malaysia juga. Apapun kita berehat seketika. Lepas ini saya akan tanya lagi berkenaan soalan peluang perniagaan dalam franchise ini sendiri. Kita berehat seketika.
darjah Sis. Ya, ia mendidik. Jadi, okay, macam tak berapa nak pulang lagi ya, banyak lagi pulang. Okay, soalan nombor 2 yang popular. P kita negatif 3 kuasa 2. So, kita dapat apa negatif? Negatif 3 kuasa 2. Jadi, akan boleh kita tengok ini. Kita ada sini, besok. Okay, jadi sama-sama kita bukan perhatian kepada teori kinetik ciri. Okey. Kalau tak percaya di kita ajaran yang seperti ini. So, Abu Bakar, kamu kena ingat dia diberi gelaran penyelamat umat Islam. Ingat yang itu. Perbandingan berkaitan dengan perumpamaan. Yang panjang Maharaja Lela. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh everyone and welcome to Mahi Peter. Terima kasih masih bersama saya, Nik Suryani dalam Solusi Niaga. Di mana di studio kita, suka saya perkenalkan lagi sekali kepada anda, Encik Farid Halim merupakan pengasas kepada Franchise Bros. Anda boleh bertanya soalan kepada kami, pihak penerbit akan memberikan soalan itu dan kita akan bacakan dan mungkin Encik Farid boleh jawab secara live kepada menjawab soalan-soalan yang diberikan oleh anda sendiri. Berbalik kepada soalan pengalaman kat Dubai itu kan. Okay. Mungkin ada bezanya mengetuai ataupun mengembangkan satu perniagaan franchise ni di luar negara dan di Malaysia. Mungkin cerita sikit pengalaman dulu di Dubai tu. Okey, sebab saya masa saya mula mencuburi bidang franchise ni, saya sebagai consultant. Okay? Okay. So bila saya sebagai consultant, saya tahu dimension, saya tahu satu part daripada franchising. Lepas tu saya masih ragu-ragu berkaitan dengan the actual operations of franchise. So masa saya dilantik sebagai CEO untuk Chiking, di mana saya punya fokus untuk management restructuring of the business to ensure that the business ada solid foundation to expand. Okay. So nak kata kerja tu senang tak? Memang tak langsung lah. Memang sebab so it took me roughly about 3 years to be able to understand apa masalah dalam dalam perniagaan tu untuk saya dapat tahu cara untuk kita take the next step. So antara kerja-kerja yang saya buat macam rebranding of the concept. Okay. Saya restructure the organizational management dia to make sure kita ada sufficient support untuk potential franchisee. Sebab sebelum ni kita ada macam ada operational support je. Okay. So kita tak ada yang support untuk tolong franchisee. Dia macam dulu franchisee loss, okay, apa yang patut saya buat, okay, what should I do with regards to running the business, how do I bring the business forward semua. So then saya selaku CEO terpaksa macam be hands on dengan franchisee to make sure that they understand, okay, macam ni, this is what you need to do to be able to do the marketing for the local market and what you need to do to ensure you manage your cost. So banyak lah, basically the whole works lah untuk saya transform the company to be able to have a sound foundation untuk dia berkembang di sekarang ni. Saya rasa ada 15 negara di satu dunia lah. Itu membaikkan, mungkin cerita sikit dari jenama tadi, mungkin anda di rumah boleh tengok kata slide yang disediakan oleh pihak penerbit sendiri merupakan maksud Chiking. Yes. Oh, Chiking. Nama dia Chiking. Oh, okey. So, jenama Chiking ni dia berasal daripada Dubai. Owner dia daripada South India. Okey. So, dia dah perangai lama dah, lebih kurang 30-40 tahun duduk di Dubai. Jadi, dia bermula di sebuah kawasan di Dubai bernama Dera. Pada tahun 2000. Alright. So saya masuk pada 2011. Masa tu dia ada lebih kurang 40 outlet. So masa saya dah masuk tu, towards the end of my service dengan Chiking tu, saya rasa ada lebih kurang 80 outlet lah in total. Dan kita ada, saya ada tutup sikit outlet sebab kita ada macam
biasalah dalam franchise ni ada yang kita buka, ada yang kita tutup. Ada, okay. ada masalah yang the non-compliant tu. So towards the end tu saya rasa ada lebih kurang 7 negara yang kita dah expand, termasuk dengan Malaysia masa tu. Mungkin di screen ni sekarang ada beberapa gambar ataupun kan, mungkin boleh ceritakan yang sikit. Yang ni masa tahun 2016 saya appoint Indonesian punya franchisee. Okay. So kita dekat ni masa signing ceremony tu lah, masa kita sign the official agreement tu untuk officially lantik dia sebagai franchisee kita untuk Indonesia. And alhamdulillah saya rasa franchisee di Indonesia ada lebih kurang 10 ke 15 outlet operation sekarang ni. Untuk seluruh Indonesia. Seluruh Indonesia. Yeah. So itu adalah hasil daripada Hasil kerja daripada saya dan tim saya lah masa tu. Dan ilmu itu, pengalaman itu dibawa balik ke Malaysia lah. Ya, dibawa balik ke Malaysia. Wow, sangat rugi lah kalau kita tak share dengan pengalaman Cik Farid sendiri saya, kan. Ya, sebab saya rasa penting, saya rasa pengalaman saya di Chiking ni memang penting dari segi apa yang saya contribute sebagai franchise broker ni, sebab saya punya pengalaman sebagai franchisor. Jadi saya dapat tahu masalah dan apa cara penyelesaian untuk manage franchisor-franchisee relationship, cost management, dan juga macam mana nak ensure that we have a balanced relationship dengan franchisee. Because, so, kita ada agreement. Okay. Bila kita sign a franchisee, kita ada agreement. Dan lepas tu, agreement ni selalu kalau franchisee cakap, oh ni semua bias kepada franchisor. Okay. So dia kata, okay, yang ni semua, ni semua saya tak boleh buat. Okay. But bila, when we develop that, we make sure that the franchisee, although penting untuk franchisor ada control, tapi franchisee perlukan ada the breathing room untuk run the business properly and effectively, and dia tak rasa macam tersekat untuk buat apa yang dia perlu buat untuk menjaga di negara dia orang. So semua benda tu it's not an overnight punya success lah. It takes time for us to be able to ensure that we have developed the proper documentation to allow the franchisees to run the business effectively and ensure that they can be successful in whatever that they do within their country. Kalau saya, mungkin saya silap, mungkin Cik Farid boleh betulkan. Okay. Kalau kita lihat dari segi perniagaan di luar negara, di Malaysia, dari segi orang kata kaedahnya untuk buka perniagaan dengan mungkin franchise ni lebih mudah daripada negara-negara luar, di mana contohnya di Malaysia tak perlu, jadi syarat-syarat sendirilah, tak adalah serumit di luar negara, perlukan orang lokal, individu yang terbabit dalam perniagaan itu mungkin 100% daripada lokal, contoh di Arab sendiri kan. Di Malaysia lebih longgar dan lebih mudah untuk dipenuhi sebenarnya. So di situ Cik Farid sendiri boleh lihat di keadaan di Dubai dan di Malaysia sendiri dari segi polisinya sendiri. Saya rasa polisi franchise di Malaysia ni lagi ketat. Lagi ketat. Disebabkan kalau misalnya kita nak define kita punya business sebagai franchise, kita perlukan at least a minimum of 3 tahun punya track record. Okay. So kita kena ada macam audited account selama 3 tahun. Lepas tu kita kena ada all the necessary documentation, agreement, SOP, semua tu submit dekat Registrar Franchise Malaysia. Okay. Dengan KPD and HAP. Okay. Okay. So di US pun ada juga requirement macam tu. Similar requirement tapi lain sikit daripada cara kita. Tapi majority country di satu dunia, majority negara-negara lain ni, dia tak ada registration process. Dia tak ada requirement untuk registration. So macam saya rasa kat Singapura dan juga di Dubai, kalau misalnya kita dah develop that business, kalau kita rasa nak franchise besok pun boleh juga. Walaupun tak perlu selama 3 tahun. Tak perlu. Tapi sama ada franchise tu franchise yang berkualiti ataupun franchise yang boleh dipercayai ataupun tidak, itu that's another question lah. Okay? So saya rasa the requirement kat Malaysia ni bagus, sebab kita jadi dia limitkan kepada syarikat-syarikat yang betul-betul serius untuk franchise kedua-dua business, baru dia qualify sebagai franchise. So so kalau dekat luar macam dekat Singapore, kalau dia tak ada requirement untuk register the franchise, so they just need to have a system or a concept yang dah ready, so then they can potentially franchise the business immediately. But saya rasa for most business owners, dia takkan macam immediately franchise. They have to make sure, sebab dia nak
dia nak bisnes ni berkembang dan tahan lama. Hmm. So they will make sure that the foundation of the business towards franchising is there prior to franchising lah. In general. Okay, Cik Farid sebagai konsultan sendiri, mungkin ada franchisor macam sebagaimana lah franchisee lain kan, mengatakan mungkin kelebihan tu kepada franchisor sendiri. So maksudnya di situ apakah kaedahnya, mungkin kalau belum ada mungkin boleh dicadangkan untuk menjaga juga franchisee ni, sebab kalau kita lihatlah kalau nak jadi franchisee ni bukan ada banyak duit pun. Itu je lah ada. Tapi andai katalah tak achieve itu ini kan, dah satu hal lain ni, mungkin buat pinjaman, nak tanggung pinjaman lagi di situ. Apa solusi solusinya? Well, bagi saya, okay, first things first, before nak jadi franchisee tu, okay, dia kena, the potential franchisee tu kena betul-betul analyse the documentation yang dibagi sebelum dia appoint as a franchise. Maksudnya dia ada satu, which is a disclosure document. So dia akan disclose everything about the franchise, apa the obligation of the franchisee, apa obligation sebagai franchisor. So dia kena faham tu, okay, apa hak dia and apa hak franchisor. So bila dia dah faham tu, it's up to him to decide whether dia akan terima apa yang ditulis dekat dalam agreement tu ataupun tidak. Dia kena buat dia punya decision lah. So saya rasa kalau ikut kita punya Franchise Act, kita ada period in which the potential franchisee has is allowed to actually review these documents before they decide to sign the agreement. So tapi bagi saya, untuk franchisor, dia tak boleh lah macam nak operate the business macam nak cut throat sangat lah. Macam sentiasa menyusahkan franchisee. They have to identify that franchisees are there to help them grow the brand that they have developed. So there has to be a mutual understanding. There has to be, not to say flexibility, tapi there has to be an understanding that for whatever that the franchisee does to develop the business, it's for the mutual benefit of the business, okay? Lagi banyak franchisee, lagi senang the jenama tu berkembang, lagi senang dia dia jadi lagi popular, okay? So, as a franchisor, it's not about restricting, but it's about finding a way to ensure that your franchisee is able to run the business without any difficulties. Yeah. So, saya rasa itu antara perkara penting lah untuk as a franchisor to provide to the franchisee lah. Mungkin Cik Farid nak tawarkan sedikit pandangan ataupun nasihat kepada penonton kita di mana peluang bisnes franchise ni dari segi keuntungannya, menariknya franchise ni. Tak semestinya kita ada brand, satu produk yang kita baru boleh nak kata berniaga kan. Mungkin kita pun boleh melihat, menilai mana-mana produk-produk lain yang kita boleh jadi sebagai franchisee di situ. Mungkin penerangan daripada Cik Farid sendiri. Okay. Setiap perniagaan ada dia punya potential. Dia ada potential in terms of nak sama ada dia nak expand dia sebagai franchise ataupun sebagai big company owner outlets. Okay. So franchising ni dia punya benefit, the cost of expansion tu becomes slightly lower. And then dia punya, and then the potential opportunity to expand faster is there. Untuk peniaga-peniaga kecil, kalau misalnya dia nak potentially embark in franchising, dia kena understand apa konsep franchising tu. Dia kena faham betul-betul apa requirement, apa obligation as a franchise owner when you franchise your business. Sebab ramai yang macam kalau kat Malaysia ni, kita ada registered franchise lebih kurang 700-800 saya rasa. Okay, registered franchise dengan 700-800 jenama. Okay. Yang registered di franchise sebagai franchise. Tapi yang betul-betul aktif, saya tak tahu berapa banyak. Saya tak tahu sama ada jenama yang dah register tahun 2000 ke tahun 95 ke, so sama ada dia masih sustain as a franchise ke tak, saya tak tahu. Okay. So saya nak emphasize kat sini, bila develop your business as a franchise, you need to understand all aspects, okay, from the marketing side, from the franchisee management, as well as the consistency in terms of operations of the business, okay. So bila kalau sebab saya ada banyak ramai potential businesses yang datang ke saya, okay, saya nak jadi franchise, okay. So bila saya assess tu,
they have taken care certain part, you know, the business is popular, the brand is popular. Tapi in terms of dia punya running of the business, dia is a one man show. Okay. Kalau business tu one man show, susah nak jadi franchise. Okay. Bila dia dah, sebab bila kita ada franchising, macam kita ada banyak partner ataupun macam dalam Melayu banyak isteri macam tu, okay, so dia ada relationship dengan semua. Okay. Setiap orang ada, setiap franchisee ada panggil lain. Setiap franchisee ada karakter dia lain, okay, ada dia punya requirement lain. Okay. So nak please franchisee ni susah. Okay, nak please franchisee, kalau misalnya business tu profitable, continuous sales semua bagus semua, dia tak kacau franchise. Tapi bila sales dah deep sikit, dia start calling franchise. Okay. Kenapa saya punya sales dip? What happened to this? So what okay, ada customer complain apa semua, dia akan cari balik franchise tu. Okay. So bagi saya, usahawan-usahawan yang nak embark into franchising, they have to understand all these aspects. Okay. To ensure that bila dia franchise tu, walaupun akan sentiasa ada masalah, dia tahu macam mana nak manage dari masalah. Okay, kalau di awal tadi Cik Farid ada terangkan mengenai satu produk franchise tu dah kata dah mungkin kukuh, barulah boleh buat franchise ataupun rangkaian lain. Kan? Macam mana kita tahu yang mana perniagaan kita ni dah kukuh ni? Cik, macam mana dari segi kata benchmarknya untuk untuk mengatakan sekian A, B, C ni, okay, ini ya. Okay. Dia nama yang sudah steady lah kan. Yang tengah ni belum lagi. Macam mana nak dikategorikan tu? Well, I mean, kita tengok in terms of scale of the business. Okay. Bila saya buat franchise tadi, satu saya evaluate dia punya essence of dia punya concept. Okay. Okay. So apa dia punya agenda, apa dia punya plan untuk dalam masa 5 tahun ke depan ataupun 10 tahun ke depan. Okay. Dia punya agenda apa, okay, apa yang dia dah buat untuk sediakan dia, untuk make sure dia dah ready untuk perkembangan dalam masa 5 tahun ke depan. Okay. Saya dia punya target, okay, saya nak jadi franchise, saya nak ada potential 50 franchisee masa ke depan. Okay. Apa yang dia buat internally to be able to allow your business to expand. Okay, so one is the investing in people. Okay, identify the scale of marketing. They kena buat dia punya scale marketing untuk satu negara ke ataupun localized marketing. Okay. Mm-hmm. Apa yang dia localized marketing, apa dia buat, lepas tu the general marketing apa dia buat. Dia kena ada banyak troubleshooting, okay? Sebab bila kita run our operations ni, kita akan sentiasa ada macam customer service punya issue ke apa tu. Okay. Bagi saya, untuk franchise, untuk potential franchisor, dia akan buat setiap daripada masalah yang dihadapi tu sebagai case study. Okay? Apa berlaku, macam mana dia selesaikan issue tu. Okay? So bila dia ada tu, dia ada record. Okay? Kalau misalnya franchisee in the future, okay, dia ada masalah ni. Ada, boleh refer kepada documentation yang dia ada, sedia ada untuk dia orang rectify semua isu-isu yang bakal berlaku. So kalau misalnya dia dah prepared macam ni, mentally prepared macam ni, lepas tu dia punya profit margin pun sufficient untuk offer dia punya business sebagai franchise. Profit margin tu is subjective juga. Okay, sebab ada orang kata 30%, ada 40% ke apa semua tu, sebab kalau kita dah bagi franchisee pun kena ada profitability juga. So kalau misalnya profit margin dia 1-3% je, kemungkinan besar dia susahlah untuk franchise, sebab kalau bisa dia bagi franchise, franchisee pun tak dapat untung. Betul. Okay, kita sebenarnya ada soalan daripada penonton. Apapun, okay, saya akan bacakan soalan berkenaan selepas sahaja kita kembali daripada commercial break. Kita jumpa seketika nanti. Syarikat startup biasanya menghabiskan banyak masa ataupun melamburkan banyak masa mereka di dalam proses pembinaan produk atau perkhidmatan itu sendiri. Maknanya kurang masa diperuntukkan untuk proses pentadbiran dan perakaunan, dan ia menjadi terabai. Pertama, pertingkahan atau perbalahan di kalangan rakan kongsi. Yang kedua, walaupun sebuah startup itu telah mencapai sasaran jualan, tapi akhirnya ia mendapati dia tak untung pun. Dan yang ketiga ialah untuk meyakinkan pelabur. Saya Syahrul Azlan. Saya seorang graduan Bachelor Perakaunan dari UiTM tahun 1990. Bermakna saya telah bekerja 25 tahun di bidang korporat, dan
5 tahun saya bekerja sendiri sebagai seorang freelancer. Pengalaman kerja saya termasuklah audit dan juga dengan syarikat-syarikat multinasional. Saya banyak berhubung dan berurusan dengan usahawan-usahawan, dan dari situ saya dapat memberi nasihat dengan lebih tepat. Saya Syahrul Azlan, perakaunan untuk startup. Jumpa saya di planetmahir.com, gedung ilmu online. Terima kasih kerana masih bersama saya di Solusi Niaga. Sebenarnya mungkin saya bacakan dulu soalan daripada penonton yang telah dikirimkan oleh pihak penerbit boleh. Okey, Dato' Ahmad Ramzi bertanyakan soalan, apa prospek franchise bila waktu COVID ini, Cik Farid? Bagi saya, franchise ni masih ada value lagi dalam waktu COVID ni, sebab kalau franchise tu dah pivot, maksud saya, okay, dia dah adapt pada situation new normal ni, okay, in which dia akan, they have business sustainability lah, sebab kebanyakan business franchise yang tak dapat nak continue masa dalam pandemic COVID ni, selalunya sebab dia orang lambat untuk adapt to the new normal. Dia lambat untuk adapt to social media marketing, dia lambat untuk adapt to the online marketing, to develop an online infrastructure for them to be able to ensure that they can maintain a relationship with the customer. Okay. So for franchise businesses dalam the situation, kalau misalnya dia dah adapt, dia dah and ada proof yang dia dah boleh maintain sales sustainability, okay, then there is continuity. Sebab sekarang ni memang dah ada all these facilities, Grab, Mr. Speedy, all this semua untuk provide support pada franchise business. Kalau dia lambat, dia tak adapt pada situation tu, memang kemungkinan besar dia akan tertinggal lah. Dia akan tertinggal dan kemungkinan besar business tu kemungkinan akan tutup. Tapi kalau dia dah ensure that semua ni dah solid, sebab saya ada tengok setengah F&B punya business, and produk ni bukannya murah pun, dia macam jual desserts, yang premium desserts, okay. Saya ada guna sistem bipit ni, so saya suka lah dengan dia punya dessert. Dia ada dia punya burnt cheesecake semua tu, okay. Saya pernah cuba order masa dia buka pukul 11 pagi, okay, untuk dia punya order. So saya cuba order pukul 11:30, okay, food dah sold out. Oh, sebab dia dah tahu dah they have a good market online. They have a good way to be able to channel their products on social media as well as all these online delivery service. So saya dah cuba dua kali untuk order, tak dapat. Lepas tu the next time saya cuba, bila dia buka tu terus ambil order. Baru dapat. So COVID ni walaupun it's an obstacle untuk business, tapi it doesn't mean that it's a deterrent for them to be able to do good business. Okay. Yeah. So saya rasa and for potential franchisees, terutama orang yang macam terpaksa berhenti kerja ke ataupun dia orang dah malas nak untuk kerja 9 to 5 kan, this is a good opportunity for them to be able to look into potentially becoming a boss on their own. Walaupun tak semestinya go into a big full scale franchise yang harga untuk investment about 200,000-300,000 semua tu. There are franchise yang maybe lebih kurang 10,000-20,000 boleh invest in. Yang untuk macam local area tu boleh dapat 1,000-3,000 sehari. Yeah, so that's still a good opportunity untuk franchising. Dan mungkin dan soalan kedua pula, mengambil ikat daripada Is Kandar sendiri, boleh ke produk digital difranchisekan? Setiap produk ni, be it digital ataupun non-digital product, kita akan buat assessment, okay? Okay. What is the potential attractiveness for a potential franchisee to take the business to take over the business for a franchise, okay? So, apa yang kita akan buat? Kita akan buat assessment sama ada it can be duplicated, okay? It can be used in a specific different territory. Macam
macam web services, for example, web development, website development services. Okay, maybe the website development service, they focus on developing for clients dekat KL. Okay, so kalau misalnya, and they provide tech support dekat KL. Okay, so kalau dekat area Terengganu ke ataupun dekat area Kelantan, they can appoint a franchisee to provide support. Okay. To provide support untuk do all the necessary work from there, and maybe the main support will come from the main franchisor dekat KL. So solution dia masih ada lagi lah untuk digital services, macam tech support, okay? Macam tech support, okay? Nak repair computer ke apa semua tu kan. So they can have a center from a specific area, but then they can appoint a franchisee in different territories to be able to provide support towards clients within the area lah. Terima kasih kepada penonton yang tadi memberikan soalan kepada tetamu kita. Cik Farid sendiri, mungkin dari segi package ni lah, ada untuk A, B, C dan seterusnya, ada harga-harga tertentu, mungkin minimumnya berapa untuk mereka yang berminat untuk menggunakan khidmat Cik Farid sebagai consultant, dan juga di mana nak tahu info-info berkenaan ni? Okay, untuk dapatkan details with regards to the service daripada Franchise Bros, boleh kepada franchisebros.live. Okay. Dekat situ kita ada macam basic info. Yang penting kat sini, kita nak minta siapa-siapa yang datang ke kita di website untuk subscribe. Okay. So bila subscribe tu, kita akan hantar macam regular emails with regards to updates on franchises, ataupun kita akan promote specific franchise daripada luar negara ataupun locally, untuk dia review lah sama ada this is a franchise yang dia minat ke ataupun something potential for them to invest in. So dia fill up that information dalam kita punya form tu. Kita ada request for consultation. Okay. So dalam tu kita ada request for consultation, di mana kalau ikut ni, saya rasa kita offer 20 minit untuk dia orang reveal. Okay, dia orang bagi tahu apa masalah bisnes dia orang berkaitan dengan franchise. Okay, apa yang dia orang nak buat, apa yang sebenarnya kita akan dapat. Tapi untuk solusi niaga ni, saya akan bagi siapa-siapa yang submit dia punya subscription kat situ, saya akan bagi sejam untuk dia orang reveal all the bertanya semua kalau berkaitan dengan franchising untuk you punya business. Mungkin satu peluang yang perlu anda ambil di mana mendapat free consultation daripada Franchise Bros sendiri selama satu jam. Okay. Anda apa kata, mungkin ada syarat-syaratnya. Mungkin hari ini terus subscribe dan dapat. Bila subscribe tu, nanti dia ada, kita akan ada dia punya calendar lah untuk bila dia nak subscribe, bila dia nak ni. So then kita akan ada Zoom session dengan dia untuk kita ada that discussion lah. Pengalaman Cik Farid sendiri lah dari segi franchise makan F&B ke ataupun yang franchise yang sebagaimana yang mudah, harga yang tak terlampau tinggi, dan juga dari segi pulangannya lebih cepat. Mungkin memberi idea kepada penonton kita. Semua nak cepat kan? Well, in terms of franchise yang senang nak manage lah, saya rasa macam lebih kepada macam laundry services. Laundry services tak perlukan banyak manpower. Lepas tu nak manage dia punya outlet tu pun senang, dan saya dengar dia punya returns pun agak cepat juga lah. Tapi kalau kita ikutkan F&B pun, ada setengah F&B yang cepat, ada setengah F&B yang slow sikit. Tapi bila nak invest in the franchise tu, kita nak ensure kita punya return on investment tu at least maximum 3 tahun lah. 3 tahun lah maksimum, sebab kita punya contract 5 tahun kita, maksimum 3 tahun lah. Tapi on average, kalau misalnya franchise tu stable, dia strong, saya rasa between setahun setengah ke 2 tahun setengah pun ramai lah, banyak lah franchise yang dapat macam tu juga. So saya tak boleh nak guarantee apa franchise, sebab dia kita ikut trend, kita ikut konsep. Okay, for the time being, kita tengok macam bubble tea. Okay, bubble tea is a franchise concept yang sekarang ni tengah laku. Okay, ramai orang yang jadi franchisee bubble tea, and macam konsep tea live, all the different types of bubble teas are doing phenomenal business, and the franchisees are quite happy. Tapi kita kena also analyse berapa lama kan, the concept of ni. Okay, so sama ada dia tahan the next 5 years ataupun ni, so kita kena buat assessment lah
macam sekarang ni pun ramai orang nak explore konsep Korean food, for example. Okay. Kan ada Korean food punya konsep popping out all over the place. So those are viable for the moment. Not whether they have long-term sustainability is another question. Sebab sekarang kita tengok macam dah makin berkurang konsep kopitiam, for example, kan? Mm-hmm. Okay. Dulu okay. kita ada okay. 20-30 jenama, sekarang uh-huh. tinggal 2-3 je, kan? Uh-huh. So, in the end, it's the commitment as well as the strength of the business in terms of management support, financial support too, that will allow the business to sustain as well as expand. Mm-hmm. Yeah. Saya tak boleh nak bagi tu spesifik lah jenama apa yang patut semua explore mm-hmm. sebagai franchisee lah. Mm-hmm. Yeah. Apa pesanan ataupun nasihat Cik Farid kepada penonton kita? Anda kata mereka ni rasa dah putus asa kan, dengan kata kena buang kerja, dengan perniagaan yang merudum, dengan keadaan pandemik yang tiba-tiba berlaku. Ya. Bukan sahaja di Malaysia, malah di di dua negara di dunia sekalipun. Hmm. Apa nasihat Cik Farid yang sangat berpengalaman dalam bidang franchise ni sendiri, telah kata mengembangkan satu produk luar negara, ya. Chicken tadi. Ya. So ke nasihat Cik Farid kepada penonton-penonton kita, mungkin salah satu benda yang menjadi bekalan lah untuk bangkit, kan, untuk bangun semula. Bagi saya yang penting, jaga putus asa, don't lose hope towards your ability and your expertise and your knowledge and your intelligence, okay? Mm-hmm. Sebab especially bila kita dah dah dalam keadaan apa pandemik sekarang ni, yang setiap orang ada dia punya cerita untuk tahun 2020 ni, kan? Mm-hmm. Okay, so bagi saya, when you're down, it's the best time for you to figure out that you have nothing to lose. Okay, you have nothing to lose. You should explore every single business opportunity that pops up inside your mind. Okay, mm-hmm. Sebab kalau kita tak cuba, kita tak tahu. Okay. So bila kita cuba tu, masa tu lah kita akan dapat tahu sama ada business apa yang kita ceburi ni, sama ada dia ada potential untuk berkembang ataupun you have to change lah. Sebab maksudnya kita kena be creative lah in terms of the way that we think. Mm-hmm. And if so happen that one solution doesn't work, immediately pivot, identify another solution. So sebagai Franchise Bros juga ni, saya mulakan Franchise Bros ni pada awal tahun ni je. Sebab saya ada lagi satu consultancy which is more of a general consultancy, Gentara Senibat. So saya rasa saya perlu bila pandemic ni happen, saya rasa saya perlukan something which is more dedicated towards potential franchise. So saya nak bagi more of a one-on-one hands-on service kepada potential peniaga yang nak jadi franchisor ataupun franchisee, supaya dia orang tahu yang bila they expand as a franchise, that they have somebody who's supporting them at the back, yeah. Dan mungkin Cik Farid juga boleh share ataupun kongsikan media sosial, yang Instagram, Facebook, untuk mereka boleh terus dapatkan info-info. Okay. Untuk kami punya FB page, kita ada dua. Satu adalah Franchise Bros punya FB page dengan satu Franchise Bros community. So dalam Franchise Bros community tu, kita boleh have discussions lah with regards to what is the new trends on franchising, what is challenges in franchising. So kita ada macam banyak posting dalam kita punya social media page tu berkaitan dengan apa-apa, everything which is involving franchising. Kita ada banyak juga letak gambar muka kita orang juga. Sebelah sana adalah kata rakan kongsi. Rakan kongsi, ya. Mr. Jamal, or lebih dikenali sebagai Tom. Okay. Dan saya lihat muka ataupun kata Mr. Tom tadi, ya, di Dubai pun, maksudnya sudah satu kombinasi yang dah lama sebenarnya. Sebelum saya pergi ke Dubai tu, kami ada satu syarikat bernama Asia White Franchise. Okay. So Asia White Franchise was a franchise consultancy yang kita bagi sebagai franchise daripada Singapura. Kami manage that franchise consultancy selama 5 tahun. Lepas tu saya dipanggil untuk pergi ke Dubai. Okay. So lepas tu Mr. Tom, dia ada banyak lagi venture dia lain. Lepas tu saya, sebab saya memang serasi dengan dia, memang kami dah lama bekerja bersama. So we decided to restart this this sebab kita ada passion untuk franchising. Memang kita suka konsep franchising ni, and we feel that franchising is, if done right,
it's a very good way for them to be able to expand the business. Betul. Satu perkongsian yang cukup bermutu kita mantul ke layak sekali. Bermutu lah. Daripada Cik Faris ni kan. Yeah. Okay, dan kepada anda, jangan lupa boleh like dan subscribe page kami, dan anda juga boleh tonton di YouTube TV Planet Mahir Solusi Niaga. InsyaAllah kita jumpa lagi minggu depan di hari dan waktu yang sama dalam Solusi Niaga. Assalamualaikum. Kita jumpa lagi. InsyaAllah. Assalamualaikum.